Perbadanan Nasional Berhad Pernas membuka peluang kepada warga Pahang untuk meneroka dan menceburi bidang perniagaan pra-franchise melalui Mini Business in Transformation Expo BITE dengan sasaran pembiayaan sebanyak RM300,000. Program tersebut merupakan program transformasi perniagaan usahawan kecil kepada perniagaan franchise selain membantu usahawan kecil dan sederhana menjadi lebih kompetitif dan sistematik. Menurut pemangku Ketua Pegawai Eksekutif Pernas, Mazlan Ibrahim, pihaknya telah membiayai RM8.3 juta bagi program PIT sejak tahun 2013 dan telah melahirkan seramai 2,000 pra-franchisee serta memberi peluang pekerjaan kepada lebih 4,000 orang. Jadi secara keseluruhannya kalau Pernas sendiri, fokus kita, fokus pembiayaan kita pada tahun ini sama ada perniagaan kecil, franchise dan sebagainya, kita memperuntukkan lebih RM43 juta lah untuk pembiayaan sahaja. Untuk pembangunan kita lebih dari itulah. Pembangunan ini kita sentiasa ada peruntukkan lah. Itu tugas Pernas. Yeah. Menurut beliau, bagi menambah baik program BIT, pakej pembiayaan pra-franchise telah dinaikkan kepada RM25,000 kepada RM50,000 bagi memberi peluang kepada bakal usahawan memiliki konsep perniagaan yang lebih menarik dan penggunaan peralatan yang lebih berkualiti. Tambahnya, sebanyak 184 jenama telah didaftarkan sehingga kini dengan sasaran dapat melahirkan 22 usahawan pra-franchisee baru di bawah program BIT pada tahun ini. Beliau berkata demikian di Majlis Perasmian Mini Bite 2022 di Kuantan.